Hai Meyang, Meyang pun udah ada masih ada lagi channel dah. Masih ada Meri channel masih ini. Aduh Meri channel masih ini. Aku keka ni, keka ga. Aduh kau ini aku restoran natalan ni. Aduh loh nak ulah ni, tak apa tak boleh ni. Aduh video tu nama ID share tu, komen tu, subscribe tu. Ada lagi, anak baca mana subscribe tu, buka video tu. Ada video share, jangan nasi. Channel tak kena. Kau ini keka tu ada. Kapal pas fish kerja tu dekat fish, kuning badan tu kerja dekat tu, orang aku pun rice fish tu change. Dal fry tu dekat tu. Dal fry ni dal ke? Dal plain dal loga, dal fry loga. Dal ni sih lau. Lagi nanti. Dal makan ni, dek kerai cik ni. Kuning badan masuk. Cina ke? Cina kau yang dal. Thank you.
Akoi halae halaga hujik jumda halae jabure ado video ase segalo chalage next video de unasi bye.